Kerajaan bersetuju program imunisasi COVID-19 kebangsaan yang bakal bermula penghujung bulan ini akan turut melibatkan pemberian vaksin secara percuma kepada bukan warga negara yang menetap di Malaysia. Pengerusi Jawatankuasa Jaminan Akses Vaksin, Datuk Seri Dr. Adam Baba dan Khairi Jamaluddin Abu Bakar menerusi kenyataan bersama memaklumkan perkara berkenaan diputuskan mesyuarat jemaah menteri semalam. Bagaimanapun, keutamaan pemberian vaksin adalah kepada warga negara Malaysia terlebih dahulu, manakala maklumat dan jadual untuk warga negara asing akan diumumkan kelak. Sementara itu, dalam laman Twitternya, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Khairi Jamaluddin mengakui keperluan itu. Ia selari dengan tema program berkenaan iaitu lindung diri, lindung semua serta pendekatan tiada yang selamat sehingga semua adalah selamat. Keputusan itu turut melibatkan pemegang kad Suruhanjaya Tinggi Pertubuhan Bangsa Bersatu bagi pelarian UNHCR. Keputusan juga dibuat selepas mengambil kira layanan sama turut diberikan sebahagian negara luar kepada warga negara Malaysia.